Okey. Lagi 30 saat. Okey. 30 Allah. saat insya-Allah kita akan ke udara. Alhamdulillah bagus. Ha. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbi ajma'in. Subhanaka la ilma illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim amma ba'd yang uh, dikasihi para penonton dan mati sekalian, Alhamdulillah kita jumpa lagi. Pukul 5 suku sampai pukul 6 suku kita berjumpa dan malam ini jangan lupa appointment kita malam ni. Pukul 10 sampai pukul 11 malam malam ni. InsyaAllah. Malam ni pukul 10 sampai pukul 11 kita akan memaparkan dua orang ya tetamu saya. Dua-dua uh, orang ni. Uh, orang-orang Al-Quran, orang-orang hafaz Al-Quran, orang-orang memang hidupnya bersama dengan Al-Quran. Dan waktu remaja dengan Al-Quran, waktu leluhur pos remaja dengan Al-Quran, dan waktu dewasa ini pun Alhamdulillah dengan Al-Quran. Jadi malam ini kita nak cerita pembentukan generasi Al-Quran untuk anak-anak yang dimuliakan sekalian insyaAllah. Tuan-tuan, eh, -tuan, ya, pukul 5, pukul 6 ni, pukul 5 suku dan 6 suku ni tuan-tuan, eh, ya. tuan-tuan jangan ke mana-mana, insyaAllah sampailah 30 hari bulan Ramadan nanti, panjang umur, murah rezeki kita akan berjumpa dalam ruangan yang seperti ini insyaAllah. Hari ni tuan-tuan petang ni saya ada dua tetamu. Tetamu alhamdulillah. Kalau cerita COVID-19, diorang ni bukan di belakang, diorang ni bukan di tengah, diorang ni bukan di depan tapi paling depan lagi tuan-tuan dan puan dia. They are the front mana dia di barisan berhadapan apa pun penyambut yang pertama diorang mengenal pasti penyakit yang pertama diorang, menguruskan yang pertama diorang, of course, dibantu oleh para rujawat, jururawat, pembantu jururawat dan juga pekerja-pekerja hospital dan sebagainya. Jadi kita nak cerita tuan-tuan kita nak cerita ni banyak perkara kita nak cerita, ni Alhamdulillah. Kedua-duanya ni saya nak perkenalkan yang pertama ialah um, al-Fadil uh, Dr. Uh, Ustaz Samhan Ahmad Samhan uh, dan yang kedua ialah uh, Dr. Uh, Ahmad Luqman Bukhari, eh? Ahmad Luqman Bukhari. Betul tu. Betul tak? Okey, okey. jadi ah uh, kedua-duanya tuan-tuan puan -tuan, alhamdulillah Uh, belajar di tempat yang sama di di Mesir uh, mungkin di universiti yang berbeza satu tu di Kaherah satu tu di Tonto. Uh, satu tempat agaknya saya ingat berapa berapa jam eh perjalanan daripada situ dalam 4 jam kot 4 jam daripada Kaherah pergi Tonto. 2 jam lebih betul 2 jam lebih uh, saya ha? pernah sampai ke Tonto tu kan eh oh. jadi dan yang peminat sekalian ya jadi kita nak bincang ni tuan-tuan frontliners ni, orang yang berada di bacaan depan. Kita yang duduk di rumah ni, kita yang tidak terjejas dengan COVID-19 ni, kita dengar-dengar cerita aja. Tapi dengar cerita ni satu hal. Orang yang berada di situ satu hal. Orang yang buat kerja satu hal. Orang yang menerima tugasan itu satu hal. Orang yang memberi khidmat satu hal. Orang yang berdepan betul-betul dengan saat-saat yang kritikal satu hal. Dan sebagainya tuan-tuan dan puan, sebagaimana kita tahu mereka berdepan dengan maut tuan-tuan dan puan insyaAllah. Orang yang nak dirawat pun maut, mereka pun berdepan dengan possibilitynya untuk dijangkiti oleh oleh apa ni um, coronavirus ini agaknya tinggi dibandingkan dengan teman-teman yang lain. Apapun tuan-tuan dan puan ya, untuk permulaannya saya nak jemput um, Dr. Ahmad Samhan uh, untuk memberikan sikit mukadimah dalam masa tiga minit begitu mukadimah awal dan kemudian diikuti oleh uh, Dr. Ahmad Lokman. Sila Dr. Samhan. Terima kasih Datuk yang saya sanjungi uh, Datuk Dr. Hassan Ma'li Ma uh, Para uh, penonton semua Live uh, Terima kasih kerana telah jemput saya Untuk live bersama dengan uh, Datuk dan juga uh, Dr. Luqman Sahabat saya uh, Jadi saya uh, Nama Ahmad Samhan bin Awang Asal daripada Kelantan uh, Sekarang bekerja di Jabatan Kecemasan Trauma Hospital Kuala Lumpur uh, Dan uh, saya sudah hampir 2 tahun berada di Hospital Kuala Lumpur dan sebelum ni di Hospital Sultan Anwar Zahirah Kuala Terengganu dan uh, saya seperti Datuk bagi tahu tadi saya graduate daripada uh, Universiti Tanta uh, Mesir alhamdulillah okey alhamdulillah uh, kalau uh, Dr Lokman boleh teruskan insyaallah dalam masa 2 minit okey bismillah uh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, saya terima kasih kepada Yang Berbahagia Ayahanda Dato Aa, dan juga sahabat saya aa, Dr. Ahmad Samhan dan juga seluruh aa, penonton aa, muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Okey, saya perkenalkan diri nama saya Ahmad Luqman bin Bukhari. Aa, kebiasaan orang panggil Luqman. Saya berasal daripada Mersing, Johor tetapi sekarang aa, berkhidmat di Hospital Tuan Jaafar Seremban di bahagian kecemasan jugalah. Alhamdulillah tadi pun baru lepas balik daripada uh, hospital lah. Pagi tadi kita shift pagi dan petang Alhamdulillah dapat bersama-sama dengan Dato' bersama-sama dengan uh, Dr. Saman dan tuan-tuan sekalian. Uh, saya uh, grad daripada Universiti Al-Azhar, Mesir dalam bidang perubatan dan sebelum berkhidmat di Sumban ni saya berkhidmat di Hospital Sultan Ismail Johor Bahru itulah sedikit sebanyak Alhamdulillah. Terima kasih, terima kasih. saya rasa tuan-tuan dan puan semuanya adalah doktor. Semuanya kebetulannya diletakkan di bahagian kecemasan dan trauma. Jadi tuan-tuan dan puan maknanya dia tidak dapat daripada dengar-dengar cerita tidak. Dia bercerita dan cerita itu sesahih-sahih lah. Maknanya tangan dia yang melakukan, mata dia yang memandangkan, telinga dia yang mendengarkan, kaki dia yang menjalankan, mungkin di ward-ward di mana terdapat pesakit-pesakit eh -pesakit, uh, uh, coronavirus dan juga insyaAllah dia juga tuan-tuan dan puan mungkin masuk ke ICU, keluar ICU dan sebagainya untuk melihat apa yang berlaku kepada mereka yang dimasukkan di dalam ICU. Hingga hari ini uh, saya dipahamkan wallahu alam ni 4 jam tadi, 4 tadi, uh, kematian kosong hari ini. Kosong yeah, betul. kematian. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Itu satu satu mm. satu perkara yang sangat menggembirakan kita masyarakat Malaysia. Ya. Dan uh, kemudian, um, adalah 38 kes baru, uh, jumlah kes 5,780, sembuh 67%, dan Alhamdulillah, sembuh 67%. Angka ini, doktor, setakat yang saya baca sikit-sikit lah, tak adalah macam doktor agaknya kan, eh? ini antara angka yang paling baik dalam dunia ini, insyaAllah. ya. Eh? Jadi kita doakan orang-orang, um, frontliners, dengan pimpinan daripada uh, Datuk Dr Nor Hisham uh, Abdullah uh, kita akan dapat keluar daripada masalah ini lebih cepat daripada kebanyakan negara termasuk negara maju seperti Amerika Syarikat, United Kingdom, Perancis, Jerman, uh, um, Sepanyol dan berbagai-bagai negara di Eropah lagi yang sedang sekarang tuan-tuan dan puan terkapai-kapai untuk menyelesaikan masalah mereka. Tuan-tuan dan puan yang sekalian, saya nak pergi kepada uh, Dr Samha dulu. Dr Saman ya. Eh? Um, kita saya dah dah bercerita dengan ustaz, dah bercerita dengan orang-orang pendidikan agama, dah cerita dengan orang-orang pekerja-pekerja sosial. Mereka melihat ni ada dua segi melihat ini. Satu melihat bahawa COVID-19 ni rahmah, satu rahmat. Satu melihatnya satu musibah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan ya, kita nak temukan antara musibah dengan rahmat ini. Jadi kalau pandangan orang yang practitioner semacam dua-dua doktor ni ya, eh, macam mana kita nak tengok ya? Eh? Satu orang kata rahmat, purely rahmat. Satu orang katakan purely-purely musibah. Maknanya musibah ni physical sifatnya, medical sifatnya. Sifatnya adalah sifat um, apa ni? Fizik. Uh, tetapi yang satu orang ni melihat uh, uh, metafizik, beyond fizik dia lihatnya. Jadi agaknya macam mana uh, doktor Samahan ya? Eh, kita tengok antara polarity di antara rahmat dengan musibah itu. Sila. Terima kasih Datuk. Jadi uh, kalau mengikut daripada aspek uh, kalau nak lihatkan uh, dengan wabak COVID sekarang bahawa ini adalah satu rahmat dan juga satu musibat pada uh, kita semualah terutamanya masyarakat kita di Malaysia. Jadi kita kalau kita lihat uh, terutamanya kalau dari segi side kami frontliner antara uh, rahmat uh, yang kami lihat adalah Uh, dari segi kesihatan bermakna uh, persekitaran kita disebabkan bila ada MCO PKP ni jadi uh, kurangnya orang keluar dan menyebabkan environment uh, di luar persekitaran, persekitaran kita sendiri uh, bersih uh, nanti kalau tengok banyak yang upload-upload di Facebook uh, keadaan sungai makin bersih tiada uh, tiada isu uh, apa pencemaran alam dari segi saya itu akan mengurangkan uh, penyakit uh, dan juga penyakit penyakit yang tersebar bila kurangnya uh, selain daripada kita uh, kurangkan pergerakan orang untuk uh, mengurangkan penyebaran uh, COVID-19 ini uh, banyak lagi penyakit penyakit lain juga yang untuk yang penyebaran yang sama seperti influenza uh, seperti uh, kurangnya uh, penyakit yang tersebar uh, keracunan makanan. Penyakit-penyakit nakim -penyakit ini uh, kurang dan menyebabkan uh, kita dapat lihat ini adalah satu rahmat yang Allah Subhanahu Wa Taala nak tunjukkan pada kita dan juga apa yang saya nampak uh, dari segi musibahnya adalah uh, kita lah uh, mungkin sebabnya sebelum ni kita boleh keluar jumpa keluarga uh, jumpa adik beradik so sekarang terpaksa terhadkan pergerakan menyebabkan uh, kurang untuk berjumpa dengan keluarga terutamanya bulan puasa ni ada yang memori bersama keluarga untuk buka puasa bersama keluarga dan untuk ziarah menziarahi untuk beri sumbangan itu agak terhad lah dari segi side itulah saya nampak tapi dari segi kalau kecemasan kalau saya tengok pesakit-pesakit yang datang ke kecemasan ni sebelum ni ramai yang bukanlah kata tak sakit tapi bukan betul-betul sakit. Ha mungkin, dah. mungkin ada yang tak bukan bukan dia dia dah sakit berbulan-bulan baru datang maksudnya sakit yang biasa-biasa. Ha yang bukan kes kecemasan. Sepatutnya kes ini adalah uh, di klinik-klinik uh, kesihatan. Ha, tapi ya. datang kecemasan masa itu adalah cemas. Ha, okay. tapi okay. Uh, di musim Covid ni yang betul-betul datang ni memang betul-betul cemas. Ah ha, itu yang saya lihatlah daripada pergi site saya sendiri. Okey. Okey. terima kasih doktor. Maknanya doktor doktor Ahmad Samahan tadi menyebutkan ya, rahmatnya sesudara, ialah dari segi kita memandang alam ini. Kalau alam kalau tuan-tuan pergi ke New Delhi, tuan-tuan pergi ke Beijing kan ya, masya-Allah dalam keadaan biasa tak nampak ni, tak nampak. Kita punya pandangan tu dalam beberapa meter di tempat tu dah tak nampak dah. Maknanya dengan kecemaran udara yang begitu hebat terutamanya di New Delhi dan sebagainya. Tapi sekarang ni New Delhi pun terang, Beijing pun terang dan tuan-tuan sungai-sungai di Melaka tuan-tuan tempat-tempat yang kita selalu cruise Melaka sungai tu nampak ikan-ikan dengan air jernih, ikan banyak tengok gambar dalam Facebook. Masya-Allah Masya allah tuan tuan Itulah dan dan ada kaitannya dikaitkan dengan dengan penyakit-penyakit, mungkin berkurangan penyakit-penyakit oleh kerana suasana dah bertambah bersih. Suasana dah bertambah. Alhamdulillah, tuan-tuan dan puan tuan -tuan, boleh mengurangkan penyakit-penyakit yang biasanya berlaku seperti influenza dan sebagainya. Okey, saya, saya nak pergi kepada Dr. Lokman. Doktor, saya baca tadi dalam doktor punya Facebook, doktor mengimamkan solat terawih. Asalnya anak pun kecil-kecil saya tengok. Akhirnya dia kata tinggal tuan imam seorang dia Betul, betul kan tadi? Saya, saya baca. Jadi maknanya, maknanya tadi apa doktor Samahan sebut sikit aja. Rahmat dari segi keluarga. Memanglah keluarga yang di luar daripada rumah kita, mak kita di kampung, kita tak dapat ziarah. Sepatutnya nak mula Ramadan ni biasanya orang balik kampung. Kadang-kadang buat doa selamat oleh kerana datangnya Ramadan dan sebagainya. Itu tak dapat dilakukan. Tetapi yang in-house ni, yang ada dalam rumah kita, suami, isteri dan anak-anak, Tidakkah apa dia Dr. Leman merasakan ya, lebih padu, lebih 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 mesra, lebih banyak berinteraksi, lebih banyak komunikasi, lebih banyak bunga-bunga kasih sayang tercetus sudah satu bulan, lapan hari agaknya tuan-tuan. Saya ke udara ni punlah satu bulan, lapan hari dah tuan-tuan. Sejak 18 Mac sampai sekarang ni, tak pernah tinggal lagi. Hari-hari ada ke udara seperti ini. Jadi maknanya saya pun keluarga besar. Anak lapan orang, cucu ada lima belas orang dan sebagainya. Inilah ruang dan peluang yang ada. Dan, tapi kebetulan yang lain-lain tu berada di sekitar sini. Sejauh-jauhnya ada di Jeddah dan sebagainya, bekerja di sana. Tapi yang ada di sini, di rumah ini, Alhamdulillah. Pagi-pagi, semayang subuh berjamaah Lepas semayang subuh, tuan-tuan, kita baca Quran bersama. Lepas baca Quran bersama, kita bertadarus bersama. Kita doa bersama. Salam-salaman antara anak dengan mak, dan anak dengan adik-beradik -adik dan sebagainya. perlu ibu, salam ibu, cium ibu. Kalau keadaan biasa, tidak berlaku. Tapi dalam keadaan ini, ini berlaku. Inilah, saya rasa, rahmat mungkin nombor satu. Agaknya, uh, Dr. Lokman nak lanjutkan sikit cerita saya tadi tu. <lars> Baik, uh, terima kasih Ayah Andi Datuk. Jadi bila kita sebut tentang rahmat atau musibah ni Pertama bagi saya Kita kena balik pada Allah, apa yang Allah sebut pada kita lah Dan Allah ada sebut dalam surah Al-Baqarah Bagaimana dia uji pada kita hari ini dengan ketakutan Wala nakum minal khawf Wal wa naqsim minal amwal Wal anfus wa Wa sabirin Allah sebut dia uji kita antara salah satunya dengan rasa takut. Hari ini kita semua rasa takut. Betul? Kita nak keluar rumah, kita rasa takut kita nak pergi ke pasar raya kita rasa takut bahkan kalau kita sakit ramai pesakit saya cakap dia sakit tapi dia nak pergi hospital takut sebab sana lagi ramai pesakit-pesakit covid semua ada dekat sana jadi dia orang takut Allah campakkan rasa takut tu dalam hati kita pada hari ini tapi macam mana kita nak atasi benda tu Allah dah sebut Allah akan bagi berita gembira pada orang yang bersabar dan jadi bagaimana kita menanggapi wabak ataupun ujian yang Allah bagi pada kita pada hari ini itu yang paling penting. Sebab tu kena tengok. Saya suka bila Datuk sebut, bila kita fikir bagaimana hubungan kita dengan keluarga pada hari ini. Sebab kalau orang yang hanya memikirkan tentang perkara negatif, tentang wabak, tentang ketakutan, tentang virus, tentang kematian, maka pada waktu tu dalam hati dia, dalam diri dia penuh dengan perkara negatif. Tetapi kalau kita pandang pada benda yang positif macam tadi tu keluarga kita. Hari ini alhamdulillah saya yakin tuan-tuan puan-puan yang menonton pun dapat rasa tentang perkara ini. Bila kita duduk di rumah bersama dengan isteri, bersama dengan anak-anak, kita dapat lihat bagaimana kalau sebelum ni yang suaminya sibuk dekat luar, sibuk dengan kerjaya tapi hari ini dapat tengok macam mana isteri bersusah payah dekat rumah. Kan isteri yang mana isi rumah dia tetap kita bila kita bantu dia kita tolong dia setiap hari barulah kita tahu oh rupanya susah juga kerja suri rumah ni. Ha, begitu juga dengan anak-anak. Mungkin sebelum ni kita punya masa, masa yang quality time dengan anak-anak tu tak banyak. Tetapi dengan PKP ataupun dengan perintah kawalan pergerakan yang dikenakan atas kita pada hari ini barulah kita ada waktu yang cukup berkualiti dengan anak-anak. Anak-anak dapat rasa kehadiran ayah betul-betul. Anak-anak dapat rasa kehadiran ibu betul-betul. Alhamdulillah dalam tempoh Ramadan ni dapat bersama-sama semayang sekali. Ya Allah. Itulah bagi saya antara momen-momen yang cukup berkualiti. Momen-momen yang cukup memberikan pada kita suatu nikmat yang kalau kita pandang benda tu, insyaAllah kita boleh lupakan perkara-perkara negatif tadi, perkara-perkara yang mungkin menakutkan hati kita. Itu Allah. okay, Okey, okey, okey. Cantik, cantik, cantik. Cantik, cantik, cantik. Maknanya Alhamdulillah kita dalam keluarga rasanya kita gunakan tapi yang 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 ada yang saya terbaca dalam dalam ustaz apa ini, punya ada tagging ada tag eh ada orang tu komplain tentang suami dia dia perlukannya suaminya apalah dia kata dalam masa PKP ni suami asyik phone apa main game game telefon apa telefon game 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 saya takut dia kata akhirnya nanti suami saya buta dia kata buta ah ha, itu disebut jadi maknanya kalau ada orang yang menggunakan masa begitu, sayang ni. Bila lagi nak belai anak, bila lagi nak belai isteri, bila lagi nak belai suami, bila nak ke dapur, bila nak keluar, bila nak ke dalam, bila nak lawat rumah kita. Dan saya yakin dalam rumah kita, katakanlah rumah ada empat bilik. Kita tak pernah masuk bilik yang pertama, tak pernah masuk kecuali bilik kita saja. Bilik anak kita tak pernah masuk, dan 14 tahun kita tak pernah masuk. Sekali kita masuk dan bersembang dengan anak-anak di bilik dia rasanya lagi mesra bilik dia macam rumah dia bilik dia macam dia menerima kita tetamu datang ke rumah dia tentutor ini ini adalah benda-benda yang saya fikir tapi yang saya nak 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 persoalkan nak macam bincang dengan dengan apa ni samaan eh, ni doktor Samad eh, doktor ini dalam Ramadan sekarang ni dalam Ramadan ini pun saya saya petik daripada doktor punya uh, ini ini ilmu kita nak bagi ilmu sekarang ni di samping kita nak cerita tentang uh, tadi musibah tentang rahmat dan sebagainya satu tentang ilmu. Dan orang pun tanya-tanya. Kalau saya doktor, pasti orang tanya dengan saya. Iaitu, ubat yang batalkan puasa dan ubat yang tidak batalkan puasa. Dalam dalam FB uh, Dr. Samad, ini disebut dengan jelas. Kalau misalnya kita share dengan teman-teman yang lain, sila Dr. Samad. Okey, baik. Terima kasih, Datuk. Jadi, uh, Alhamdulillah beberapa hari lepas, saya ada uh, kongsikan di uh, Facebook saya kenaan dengan ubat yang membatalkan puasa dan juga ubat yang tidak membatalkan puasa sebab ramai yang kurang jelas kenaan dengan uh, ada ubat oh ini batalkan puasa sebelum ni pun ada yang bagi tahu korek hidung batal puasa tapi selepas ramai Mai alim ulama menerangkan oh ini tidak membatalkan puasa so makin jelas begitu juga dalam bidang perubatan kita uh, banyak prosedur-prosedur uh, dan juga ubat-ubatan yang Sebenarnya kita rasa ia adalah membatalkan puasa tetapi tidak membatalkan puasa. Ada ubat-ubatan yang kita rasa tidak membatalkan puasa dan tetapi ia membatalkan puasa. antaranya adalah uh, macam inhaler uh, yang sedut untuk uh, asma. Hari ini saya ada kongsikan bahawa ada dua pendapat yang mengatakan satu pendapat adalah mengatakan membatalkan puasa, satu lagi pendapat mengatakan tidak membatalkan puasa kerana satu pendapat bagi tahu bahan-bahan yang terdapat dalam inhaler tu eh uh, tiap masuk ke dalam perut dan ia uh, tidak membatalkan puasa. Jadi ini adalah satu pendapat dan pendapat ulama lain bagi tahu dia ialah uh, membatalkan puasa kerana uh, memasuki perut. Jadi bila uh, dari uh, ilmu uh, perubatan kita dapat lihat bahawa antara alasan-alasan uh, yang kukuh yang uh, kita konsi uh, kita Pelajari dan kita dalami bahawa Partikel-partikel Yang uh, daripada inhaler tersebut Adalah sangat halus Dan juga kita, dari side uh, Kecemasan sebab uh, untuk inhaler Ada dua jenis Satu adalah uh, untuk pencegahan Satu lagi adalah untuk regular dose Jadi uh, kalau anda kata Ia adalah sangat kecemasan Kita memang sesak nafas, tak boleh nafas Jadi dibolehkan untuk mengambil inhaler tersebut Kerana ialah ia darurat dan perkara ini uh, tidak membatalkan puasa dan tidak perlu ganti puasa. Uh, itu yang saya kongsikan di uh, ah, Facebook okay. saya lah. Uh. Okey. Alright. Okey, okey okay, doktor. Maknanya tuan-tuan dan puan-puan mati sekalian ya. Uh, itu garis panduan yang guideline yang diberikan tentang ubat-ubat yang boleh membatalkan puasa dan ubat-ubat yang tidak membatalkan puasa. Apapun ada sikit ada sikit khilaf ya. Ada khilaf, betul, ada khilaf. Betul ada yang mengatakan inhaler itu uh, boleh mendatangkan membatalkan puasa ada yang mengatakan pula satu satu kaul lagi mengatakan inhaler itu tidak membatalkan puasa apapun saudara-saudara kita lihatlah argument-argument daripada khilaf tu yang mana kita rasa selesa barangkali daripada dua-dua pendapat tu ikutlah yang mana paling selesa bagi kita Tuan-tuan dan puan Doktor Dr. Samhan sudah tu memberikan menerangkan guideline. Sebab ramai orang tanya ni tuan. Bila puasa ramai orang tanya, ramai orang tanya kita ni. Dalam dalam saya punya Facebook pun, dalam dalam program-program kita pun ada menanyakan kita. Dia ingat saya nama saya Dr. Hasan Ali. Dia ingat saya ni medical doctor. Saya bukan medical doctor. Saya ni doktor perancang bandar, sains perbandaran. Itu doktor saya. Tuan-tuan dan puan ya. Uh, baik, saya nak pergi kepada kepada Dr. Lokman. Doktor, ya, tadi saya cerita fakta ya, tentang membatalkan puasa, tak membatalkan puasa, tentang ubat-ubatan ini. Saya nak pergi kepada untuk ya, Loh, Lokman, ya? beri, Dr. Lokman ini, nanti Dr. Saman boleh ulas juga. Ya, tentang hal-hal yang mengenai emosi, hal-hal mengenai dalaman, hal-hal mengenai kejiwaan, hal-hal mengenai hati, hal-hal mengenai perasaan. Okay, sebagai orang yang di peran lain. Doktor, peranan lain, nurses, peranan lain, matron, dia kerja peranan lain. Agaknya, eh, macam mana, eh, macam mana perasaan di awal, di awal, di awal hingga sekarang ni mungkin sudah acclimatized, mungkin sudah hasilnya kita sudah come to terms to the work, the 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 work, you know, the emergency work yang melibatkan orang COVID-19 ini. Tetapi di peringkat awal di peringkat awalnya. Nak pakai PPE itu semua tu kan. Oh, Allah, berapa lapis dan sebagainya. Kasut berapa lapis, tuan-tuan. Saru tangan berapa lapis. Ada yang mengatakan nak pensan. Nak pensan dah. Punyalah panasnya. Apalagi kalau yang yang, yang berkhidmat di luar bangunan, tuan-tuan dan puan. Terpaksa memakai pakaian itu. Bayangkan, tuan-tuan dan puan. Kadang-kadang oleh kerana sibuknya, tuan-tuan dan puan. Ada ada tempat-tempat di luar negara pakai diapers. Doktor, nurses pakai diapers saja tuan-tuan. Oleh kerana bila air tidak orang tak boleh pergi bila air dan berbagai-bagai lagi bila air yang yang crowded macam itu tak mungkin boleh menggunakan bila air. Atas suasana yang macam itulah. Okey, saya nak tengok dalam masa minggu pertama dan sekarang ni sudah masuk agaknya dekat 6 minggu dah begitu kan ya. Jadi macam mana perkembangan tu daripada minggu pertama a shock Walaupun kita dah berkhidmat dengan bahagian emergency, tetapi ini ini lain daripada yang lain ini lain daripada yang lain. Agaknya macam mana the, the shock treatment itu how how we face the shocking to oh, yang berlaku dalam diri kita. Dan macam mana kita menyesuaikan diri dan sebagai doktor macam mana pula doktor melembutkan melunakkan para jururawat, para pekerja-pekerja hospital supaya mereka tidak tidak terganggu dengan shock itu ya bila berdepan dengan permasalahan ini. Macam mana doktor Lukman? Okey. Bismillah. Ah uh, berkenaan dengan soalan datuk tu memang betul. Secara cara jujurnya saya cakap peringkat awal dulu saya sendiri pun takut. Saya sendiri pun takut. Kan walaupun kita tahu kita kita yang berada di barisan hadapan ni pun kita memang rasa gerun, rasa cemas, rasa ya Allah apa yang yang tengah kau nak bagi pada pada kami pada sekarang ni. Itu yang kami fikir pada waktu tu. Dan saya sendiri memang rasa macam tu. Tetapi Alhamdulillah, untungnya kita sebagai seorang Islam, untungnya sebagai kita seorang yang menganut agama Islam, kita ada dalam diri kita ada pegangan. Macam ayat yang saya baca tadi, Allah sebut selepas daripada itu, Allah sebut Al-ladhina idha asal batuhu musibatu qalum inna lillahi wa inna ilaihi roji'un Walau macam mana susah pun, macam mana perit, macam mana takut pun, kita berserah balik pada Allah SWT. Itu yang paling penting. Sebab bila kita tahu yang mendatangkan kuman ni yang mendatangkan virus ni ialah Allah Subhanahu Wa Taala maka Allah. kita tahu yang melindungi kita Allah Subhanahu Wa Taala yang tarik benda tu daripada kita Allah Subhanahu Wa Taala dan memang pengalaman saya sendiri bila kita pakai kita kata pakai PPE tu yang orang kata macam angkasawan macam hmm. angkasawan tu bila kita pakai tu dengan face shieldnya dengan gaunnya dengan kita punya mask N95 tu ya Allah memang Orang tak biasa pakai, orang biasa pakai kau akan rasa susahnya nak menafas duduk dalam tu Rasanya bagaimana panasnya dalam tu, rasa memang kesah memang Duduk dalam tu memang kita berkenuh kesah duduk dalam tu Tapi nak buat macam mana terpaksa juga pakai Dan bila dalam keadaan macam tu, ada suatu ketika bila kita pakai uh, Topping yang N95 tu, susah nak menafas, kita waktu tu akan kandungan karbon dioksida dalam badan kita jadi makin lama makin tinggi, makin lama makin tinggi. Itu menambahkan lagi kepanasan kita, kita punya kepala masa tu dah start keliru, dah dah start rasa susah nak berfikir. Nah, sampai keadaan macam tu sekali. Dan memang tak pelik kalau ada orang yang hampir pengsan bila pakai PPE terlampau lama. Jadi, Allah. Salah satu hikmah yang saya nampak daripada ni bila kita buka PPE tu, saya cuba bayangkan macam bila buka PPE tu kita buka facial kita kita buka face mask kita kita buka gown kita ya Allah waktu tu kita sedut oksigen kita rasa macam nikmatnya udara yang ada pada hari ini. Allah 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 memang, memang terasa serius ya. saya tadi pun baru balik setiap hari kita buka PPE kita akan rasa macam tu mula-mula kita panas berkeluh kesah tapi bila kita buka benda tu seolah-olah Allah tarik Allah cabut hijab daripada kita kita rasa nikmat Allah swt. Dan antara salah satu hikmah yang mungkin kita kena ambil betul-betul daripada wabak pandemik yang Allah bagi pada kita hari ini ialah kita kena cari mana nikmat-nikmat Allah yang mungkin sebelum ni kita tak perasan oh. tapi dengan sebab pandemik pada hari ini sebab wabak pada hari ini barulah kita nampak rupanya tingginya nilai nikmat yang Allah bagi pada kita. Allah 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 Allah. Terima kasih, terima kasih, terima kasih. Um, abang doktor, doktor apa samaan ya? uh, Kalau saya nak tambah kat situ tadi, itu dirasai oleh orang yang ada di front line. Right right on the spot of the front line. Macam mana pula kerisauan? Sikit nak nak share ni. Kerisauan isteri misalnya. Kerisauan anak-anak kalau yang dah besar, yang dah mengetahui keadaan kerisauan mak bapak misalnya macam mana kita nak kita nak melayan risau kita di um, apa ni menghadapi uh, kerja di front line satu hal risau isteri satu hal risau mak bapak satu hal dan risau teman-teman yang berkenalan dengan kita pun satu hal macam mana kita sebagai seorang muslim tuan-tuan mari kita merumuskan kerisauan itu dan insya-Allah kita akan keluar daripada perasaan kerisau dan akhirnya kita katakan ini rahmat. Allah Taala bagi aku rahmat. Allah Taala bagi inilah perjuangan, inilah jihad. Inilah jihad, tuan-tuan. Tidak ada jihad yang paling besar melainkan menyelamatkan satu nyawa. Menyelamatkan satu nyawa itu adalah jihad. Macam mana Dr. Samhad? Hello? Hello? Hai. Hello? Hilang doktor Saman hilang macam mana? Hello. Masya-Allah. Betul lama ada? Ada ada. Ada ada. Okey okey. Okey doktor Saman tak ada line kau Yelah, maklumlah kita ni bergantung kepada internet. Kan jadi kalau internet tu tak baik maka kita pun tak baiklah. Tapi apa pun a uh, doktor Saman ada kat situ ke? Ada ke? Tak ada. Ah. Uh ataupun eh, ialah, supaya kita tidak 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 lengang begini ya. Eh. Doktor uh, Dr. Lokman ya eh, kalau kalau misalnya Dr. Lokman saya tengok ada anak Dr. Aliman mestinya pastinya ada isteri, kalau tidak takkan ada anak kan ya. Eh. Uh, InsyaAllah ada mak dan ada ayah, ada sahabat-sahabat. Macam mana pula mereka menanggapi, menanggapi, menangani satu hal, menanggapi tentang uh, masalah yang kita hadapi bila kita ada di front line itu. Tadi, tadi dah sebut kita, Tadi dah sebut Dr. Lokman dengan PPE-nya, dengan glove-nya, dengan berbagai mask dan sebagainya. Bila kita buka aja tu, Masya Allah, bagus tu nikmat Allah Subhanahu SWT. Nikmatnya oksigen. Ya Allah, Ya Allah, hebatnya, wahai ya Allah. Ah, tapi, di peringkat orang-orang yang hampir dengan kita, siapa di isteri? Di peringkat eh, mak bapak, di peringkat sahabat-sahabat, di peringkat eh, apa ni, jiran yang bersama dengan kita. Macam mana mereka menanggapi kita? Bila kita berada di peranan lain itu. Sila, uh, sementara Uh, Dr. Samhan ni keluar ni uh, kita kita isi insyaallah. Sila apa uh, Dr. Lokman. Okey alhamdulillah. Uh, berkenaan dengan soalan Datuk tadi uh, family Alhamdulillah kalau saya secara peribadi saya Alhamdulillah Allah kurniakan pada saya keluarga yang memahami uh, Isteri saya sebelum ni pun memang datang daripada kita kata jalur perubatan juga Sama-sama mengaji, sama-sama belajar dulu Dan pernah berkhidmat sebagai doktor juga lah dan yeah. sekarang dia dah uh, pilih untuk jadi Suri Rumah Sepenuh Masjid. Tapi Alhamdulillah uh, dengan pengetahuan ataupun knowledge yang dia ada tu, dia faham apa yang sedang saya lalui sekarang. Dan dialah antara yang memberikan semangat kepada saya. Sebab dia faham yeah. apa yang saya lalui. Jadi yeah. itu yeah. antara perkara yang saya sangat sangat bersyukur kepada Allah SWT. Cuma mungkin di peringkat keluarga, ayah saya uh, bila kita telefon memang kita dapat dengar dekat sana ada suara kerisauan. Cuma ialah orang lelaki Kalau dia risau macam mana pun Dia tetap cool Dia tak adalah menunjuk sangat dia, Tapi kita dapat rasa Nada getaran suara dia tu Suara yang risau ha, Cuma bila Kita dapati keadaan yang macam tu Kita terangkan Kita cerita balik Apa yang kita lalui Apa yang kita hadapi setiap hari Dan Di sana ada langkah-langkah precaution Yang Insya Allah boleh melindungi diri kita Dan benda tu Bila kita fahamkan orang lain Kita fahamkan keluarga kita insyaallah mereka semua dapat menerima dan bila mereka dapat terima mereka pula yang jadi penyokong pendukung pada kita yang duduk dekat peran lain. Masya-Allah. Masya-Allah. Okay, okay. Oh, alhamdulillah. Ada sikit masalah tadi apa dengar apa ni? Ah uh, doktor ya? Eh? Doktor Samad. Uh, Dr. Samad can you hear me? Boleh dengar saya ke? Hello. Ya. Boleh, oh, boleh boleh. Dengar. Alhamdulillah. Ha, dengar tak saya? Tadi hilang dengar sebentar problem. agaknya agaknya balik ke Kelantan dekat. Masalah internet lah tu. Yalah, ayolah, betul betul, betul, betul. Okey, tadi yang saya menanyakan uh, tadi jawapan yang diberi oleh oleh Dr. Lokman ialah masalah kita sebagai doktor frontliners sama ada matronnya sama ada nursesnya sama ada pembantu nurse dan sebagainya perasaan kita dalam minggu yang pertama dan minggu-minggu berikutnya itu kita tapi sekarang ni soalan saya tadi yang dan dapat diberikan sedikit oleh Dr. Lokman, saya nak Dr. Samhan tambah tu, macam mana isteri kita ni, kebingungan isteri kita, kegundah gulanaan isteri kita, mak kita, ayah kita, anak kita dan sebagainya, macam mana kita tangani? Di tempat kerja ada kerisauan. Di tempat kerja, eh kok-kok benda ni terjangkit kepada aku. Di tempat kerja, pakaian tu dah lah merisaukan kita. Tapi tuan-tuan dan puan kadang-kadang di rumah dan sebagainya balik atau dapat nombor telefon daripada isteri mengasahkan kebimbangannya. Macam mana tuan-tuan kita menangani hati kita yang berbolak-balik, berbolak-balik, berbolak-balik ini? Sila doktor. Terima kasih, Datuk. Maaf, tadi ada masalah internet. Okay, uh, daripada uh, apa yang saya rasa sendiri dan pengalaman saya sendiri, memang kita cukup-cukup risau tentang jakitan ini kerana kita yang hadapi mereka yang memang ada uh, disyaki uh, COVID-19. Jadi walaupun sebabnya ada jenis-jenis PPE juga kita pakai dan kita bergantung kepada sejarah pesakit. Jadi possibility untuk dapat jangkitan masih tinggi dan kerisauan kita apa yang uh, macam seperti datuk tanya saya tadi adalah kerisauan pada keluarga terutamanya isteri dan juga anak dan apa yang berlaku pada saya sendiri. Di mana saya juga terdedah Dengan pesakit uh, positif COVID-19 Dan uh, terpaksa Melalui uh, test Dan juga perlu dikuarantin uh, okay. Setiap hari bila saya turun kerja Setiap hari saya akan doa Ya Allah jauhkanlah saya dijangkiti Ya Allah jauhkanlah saya dijangkiti Tapi satu hari tu bila saya dapat uh, Makluman daripada kawan Kerja saya bagi tahu Tengok tak pesakit sekian-sekian uh, Saya kata oh, pesakit ni memang saya tengok Dan saya tak pakai PPE yang dia kata, oh ni positif COVID-19. Dah perlu buat uh, test. Ya Allah, masa tu saya rasa, hmm, saya tak, tak risau sangat diri saya. Yang saya risau adalah anak saya yang kecil baru umur setahun lebih dan juga isteri saya yang di rumah. Itu yang saya Allah, risau. Dan Allah. macam mana saya nak bagi tahu pada parents saya pula. Ah, ha, itu yang saya risau. Sampai Alhamdulillah. Ah, ha, terduduk fikir apa patut buat dulu. Allah. Okay. Alright. Ha. Okay. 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 Apa okay, doktor ya? Uh, saya nak tengok apa ni, uh, respon daripada para penonton kita, ribuan para penonton kita ni, Alhamdulillah. Kebanyakannya memberikan sokongan yang panu kepada kita. Dengar pada apa yang mereka kata. Sokongan dan penyuntik semangat dari ahli keluarga sangat penting dalam dalam situasi begini. Allahu Akbar, besar jihad peran lainnya. Moga tabah kuat dan sabar. Hanya Allah yang maha mengetahui. Masya Allah. Dan, no, apa ni, mohon sahabat peran lainnya komen untuk kami menghargai usaha dan uh, tugas, tugas uh, kalian yang budiman. Semuanya tentang budiman, tentang bersyukur, dapat tengok orang peran lainnya semacam kita. Daya tahannya, daya yang juangnya, kebanyakannya komen-komennya tak ada lagi saya nampak komen yang negatif. Sokongan di belakang. Kalau misalnya Dr. Samiaan um, di HKL tu, ada seorang dekat situ, tapi sukuan daripada belakang mungkin 36 milion penduduk Malaysia menyokong tapi adalah agak-agaknya yang... yang dalam Facebook katakan Allah saya tengok dalam Facebook almost every day uh, Dr. Saman kata jangan keluar rumah tolong kalau sayang kepada kita semua sayang negara kita sayang isi sayang anak duduk rumah jangan keluar jangan keluar jangan keluar jangan keluar, jangan keluar. setiap kali saya rasa uh, Dr. So. Saman... Dr. Lokman menyebutkan perkataan itu. Okey, setakat yang diketahui sekarang ni Dr. Lokman ya. Macam mana kepatuhan itu? Memanglah dengannya ada yang tinggal 5% tak patuh, yang tak patuh ni pun kebanyakan daripada luar negara, orang-orang yang datang kemari, parti-parti dan sebagainya. Tentang kepatuhan dan apa artinya? Apa artinya stay at home? Apa artinya social distancing dan apa artinya untuk kita mengamalkan itu demi untuk memutuskan rangkaian jangkitan daripada COVID-19 ini. Sila Dr. Lukman. Okay. Terima kasih Dato. Uh, menjawab soalan ini, sebenarnya saya nak ajak tuan-tuan, para penonton yang dikasih Allah sekalian untuk kita tengok apa yang kita lalui pada hari ini sebenarnya wabak yang sedang kita hadapi, kita berdepan sekarang ni bukanlah sesuatu yang uh, kita kata first time, tak. Tapi sebenarnya benda ni dah ada garis panduan sejak lama sejak daripada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi. Sebab tu kalau kita lihat bagaimana ada dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam baginda sebut iza samit tum taun bi ardin fala tadkhuluha wa iza waqa bi ardin wa antum biha fala tahruju minha. Tu Nabi sebut. Nabi sebut dah lama 1400 tahun yang lepas dan hari ini apa yang Nabi sebut tu dah jadi guideline untuk kita macam mana kita nak berlawan dengan bencana yang sedang kita kita hadapi pada hari ini. Sebab tu Nabi sebut dalam hadis tu Nabi sebut apa? Bila kamu dengar ada taun ataupun ada wabak yang menimpa sesuatu tempat, maka janganlah pada waktu tu kamu masuk kawasan tu. Dan bila kamu berada pada kawasan tu ataupun sekira pada waktu tu kamu berada dalam kawasan tu, maka jangan kamu keluar daripada kawasan yang sedang dilanda wabak pada waktu itu. Sebab tu hari ini bila kerajaan mengenakan perintah kawalan pergerakan stay at home, duduk dekat rumah, wajib untuk, untuk kita patuhi perkara itu. Kalau kita berada dekat luar negara contohnya, jangan tergesa-gesa nak balik ke Malaysia. Mungkin nampak hari ini kita macam dah nak menang tapi kita belum menang lagi sebenarnya. Jadi kena duduk dekat tempat mana kita berada. Kalau sekarang ni saya berada dekat Negeri Sembilan, rindu dengan ayah yang berada di Johor. Tapi saya terpaksa duduk dekat sini, saya kuarantin ataupun saya tetap dekat sini supaya kita dapat memutuskan rantaian wabak yang sedang kita lalui ni. Begitu juga tuan-tuan yang berada dekat rumah, dia berada dekat mana-mana sekalipun, tolong-tolong dan tolong patuhi betul-betul perintah untuk duduk di rumah. Kalau keluar pastikan keluar tu benar-benar perlu. Untuk beli barang contohnya, untuk aa, dapatkan bekalan makanan contohnya. Jangan lebih daripada itu. Selesai urusan terus balik ke rumah. Sebab kita tak tahu bila kita keluar, adakah orang yang kita jumpa dekat luar tu adalah orang yang aa, negatif dari COVID atau positif daripada COVID. Sebab hari ini kita kata kita klasifikasikan penyakit ataupun orang yang dijangkiti COVID ni dia ada beberapa tahap. Ada kita boleh kata ada lima tahap. Dan tahap yang pertama ialah orang yang dijangkiti COVID tetapi dia asymptomatic. Dia tak ada simptom. Dia tak ada demam, dia tak ada batuk, dia tak ada sesema, dia tak ada sakit dan dia tak ada susah nafas. Dia macam kita orang biasa. Jadi bila dia rasa dia sihat, mungkin dia keluar ke sana, dia keluar kemari jumpa orang tu, jumpa orang ni. Na'uzubillah orang yang dia jumpa tu ialah orang yang mungkin imuniti dia lemah. Maka orang tu dijangkiti dan keadaannya merosot jadi tinggi. Mulalah susah nafas, batuk, demam dan akhirnya Na'uzubillah kalau dia tak dapat tahan mungkin dia akan meninggal dunia. Jadi sebab tu penting hari ini untuk kita berhadapan dengan wabak ni kita kena suruh diri kita, kita, kena ingatkan orang lain semua supaya betul-betul patuh arahan PKP, duduk dekat rumah dan jangan keluar kalau tak ada keperluan. Allah okay. Allah. Okay. Uh, Doktor Saman, ya yeah? uh, kata kata kalau ada ruang tapi saya rasa tak ada ruang. Bila kita dah habis bekerja atau buat rehat, agaknya masa kata kalau there is something over tea time. ya. Yeah? Uh, antara kita doktor-doktor, nurses-nurses, matron-matron yang ada, sama ada di ward, sama ada di tempat kuarantina dan sebagainya. Biasanya, kalau ada ruang, katakanlah 5 minit, 6 minit, 7 minit. Apa yang kita cerita? ya? Apa yang kita cerita? Biasanya, pokok persoalan dalam 5-6 minit, sementara menarik nafas macam itu, agak-agak saya lah. Apa yang kita cerita ya uh, dalam masa itu? Sebelum saya nak pergi kepada soalan yang berikutnya. Agaknya macam mana Dr. Samad? Okey, baik. Datuk. Macam ni, uh, kami di frontliner bila uh, antara kami sendiri, tim kami sendiri sama ada doktor, pakar, uh, dengan houseman uh, dan juga staff nurse dan juga MA kita saling uh, beri kata-kata semangat. Uh, beri kata-kata semangat supaya sebabnya uh, apa yang kami hadapi adalah bila berlakunya staff, uh, kekurangan staff bila adanya staf yang terpaksa di kuarantin dan terdedah dengan jangkitan terpaksa di kuarantin jadi bebanan kerja itu uh, terpaksa ditanggung oleh staf-staf yang tidak di kuarantin yang masih tidak terdedah jadi bila uh, keadaan begini beban kerja semakin berat dan ramai yang saya lihat sampai uh, rasa burn out sebelum ni tak ada ada masalah gastrik waktu tiba-tiba dah pedih Hulu hati rasa menteri kerana stres sangat Sehingga kan asid dalam perut makin banyak jadi ramai macam ramai jadi macam tu terpaksa kami uh, bila kami rehat, buka sekejap untuk solat, saling uh, kuat menguatkan, beri kata semangat bahawa setiap apa yang berlaku ini ada hikmahnya. Seperti mana dalam Al-Quran juga ada sebut uh, uh, ada sebut bahawa setiap kesusahan ada kesenangan. Uh, dan setiap, kesen uh, setiap kesusahan tu ada kesenangan dan Allah SWT telah sebutkan bahawa kita setiap wabak ni bukanlah berpanjangan, dan pasti akan ada jalan penyelesaiannya dan kita akan nampak hikmah-hikmahnya bila kita uh, lihat dan kita cari sendiri apa hikmah yang akan kita perolehi. Uh, okay, okey. Alright okey. Ah uh, uh, sesuaranya so, ada para penonton ya tuan-tuan boleh like and share, like and share dan siapa-siapa yang nak berikan respon ataupun pertanyaan tuan-tuan masih ada. Kita akan berhenti nanti tuan-tuan sekitar dalam pukul 6. 17 minit begitu. 6 17 minit kita akan berhenti. Kalau ikut jam saya ni kita dalam 20 minit lagi kita akan ada masa untuk kita terus berbincang. Okey, saya nak baca satu orang daripada Siti Arisa. Semoga semua frontier frontliner kita diberi kekuatan dan dalam lindungan Allah Subhanahu Wa Taala selalu. Ini doa mereka. Kita berusaha namun Allah jua sebab baik pelindung. Kekuatan doa, marilah sama-sama kita berdoa. Tuan-tuan dan -tuan, puan saya rasa saya sendiri dan teman-teman, keluarga saya, tak henti-henti mendoakan. Sebab ada di antara doktor-doktor itu adalah anak kita, menantu kita, adik-adik kita, anak saudara kita dan sebagainya. Sudah tentulah doa ini dipanjangkan kepada Dr. Samihan, dipanjangkan kepada Dr. Lokman. Mungkin secara umumnya, tuan-tuan berilah kepada peran lain ini yang termasuk kita semua untuk dilindungi oleh sebarang perkara-perkara musibah yang kita dapat dilindungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan, saya nak pergi kepada kepada yang berikutnya, saya nak tanya ini satu benda yang yang penting ni saya, saya nak tanya ni. Memang saya reservekan di hujungnya. Yaitu tentang layanan setengah-setengah pihak. Layanan setengah-setengah pihak, bukan semua, sikit very minority I suppose, you know. Layanan-layanan yang tak sesuai tak sesuai dengan bahasa, tak sesuai dengan adat gesam, tak sesuai dengan agama, tak sesuai menunjukkan kebongkakan dan kesombongan kita kepada nurse, kepada doktor-doktor dan sebagainya yang menjadi buli. Orang yang dibuli itu biasanya doktor kurang. Tapi nurse-nurse, -nurs, pembantu, pembantu jururawat dan sebagainya. Uh, hospital attendant dan sebagainya. Semua ni, tuan-tuan dan puan. Dan, dan, kalau kita tengok, kalau kita baca, tuan-tuan dan baca. Ada pula gulungan, ada dua kluster dekat sini. Satu kluster yang dipanggil kluster kayangan. Ah, ini kluster kayangan. Ah turun daripada kayangan Bukit Seguntang agaknya tuan-tuan dan puan eh? Dan satu lagi, satu lagi minta maaf saya nak sebut, saya namakan sebutkan ni. Sebab orang doktor yang bukan Islam pun tuan-tuan memberikan -tuan, pujian yang sangat hebat. Nurse tulisan tulisan, saya dah baca paling tidaknya ada tujuh tulisan mengenai macam mana tuan-tuan penghormatan yang diberikan kepada kluster yang namakan kluster tablier kata tabligh ni tuan-tuan masya-Allah doktor datang aja habis saja suap tuan-tuan dia akan doa tuan -tuan. dia berdiri dia berdoa masya-Allah tengok doktor merasakan itu satu motivasi tak ada pernah orang mendoakan cara open mendoakan doktor mendoakan nurses terhadap tugas yang dibuatnya tetapi doa kemudian tuan-tuan sampai waktu sembahyang seorang azan seorang iqamat dah tentunya satu meter satu meter satu meter depannya ada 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 imam dan di belakangnya ada makmum Habis tu ada tawsiat pula, tawsiat ringkas. 5 minit, 10 minit, 5 minit, 10 minit. Di tangan mereka tasbih, tasbih, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Di tepi wow. bantal mereka Quran, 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 Quran. Mereka tak pernah komplain, tak pernah komplain yang saya tahu lah. Tak pernah komplain apa saja makan, mereka makan. Apa yang ada, mereka ada. Dan mereka selalu jumpa dengan nurse, dengan doktor. Apa yang saya boleh buat? Apa yang kami boleh bantu? Apa yang saya boleh buat? Apa yang kami boleh bantu? Yang ini saudara, -saudara kalau inilah kita punya cara mentaliti. Ini mindset kita. Ini cara kita tuan-tuan dan puan. Masya Allah. Tuan, tuan ini sudah merupakan satu satu benda yang memang ditunggu-tunggu oleh liners, Bukan dengan herdik, maki, tengking mereka dan sebagainya. Macam mana doktor? Saya nak pergi doktor Samihan dulu. Pasal saya baca ini dalam dia punya Facebook. Sila doktor Samihan. Terima kasih Datuk. Jadi uh, saya punya pandangan saya dan juga pengalaman saya lah sendiri bahawa bila berhadapan dengan uh, pertama kita negara kita menghadapi dengan uh, kluster tabli dan memang uh, daripada istimak tu melibatkan ramai orang dan ramai yang uh, positif dan terpaksa di screening uh, dan disyaki pun ramai. So jadi uh, kami memang uh, perlu screening uh, dengan ramai orang dan kita memang beritahu pada mereka yang hadir istimak beritahu dengan jujur dan mereka terpaksa hadir dan buat saringan. Dan pengalaman saya sendiri sangat mudahlah untuk berurusan dengan mereka Kita kena faham bahawa orang tabligh ni Dia memang dididik begitu ha, Dengan taatnya pada uh, dia punya ketua Dan juga mereka telah dididik Kerana mereka telah dihantar ke seluruh pelosok dunia Dan mereka tidak kisah untuk tidur di mana Makan apa Mereka uh, pergi ke masjid-masjid uh, dan surau-surau Mereka kena buat baik dengan orang kawasan dan mereka pergi ziarah dan uh, mereka itu telah dididik begitu dan uh, tidak jadi masalah walaupun jumlah yang ramai tidak menjadi terlalu beban bagi kami frontliner. dan mereka menjadi amalan mereka seperti Datuk bagi tahu bila mereka memudahkan kita urusan kerja kita lagilah berlapan dada dengan mereka kerana memudahkan urusan kita dan mereka mendoakan kita pula masyaallah itu yang saya rasa, uh, saya alamilah dan bila ada kluster yang kluster bank kluster kayangan mereka ni mungkin golongan dah terbiasa dengan uh, layanan vvip, layanan daripada private hospital jadi private hospital memang tak ambil dah pesakit covid ataupun suspek covid ni kerana mereka tidak ada hospital tidak ada ward untuk di kuarantin jadi semua uh, pesakit yang disyaki ni akan dihantar kepada hospital kerajaan dan Menjadi urusan kami untuk membuat saringan pada mereka Jadi dengan keadaan yang ramai Dengan plaster yang baru ini Jadi dengan keadaan yang panas Mereka ni ada yang sampai komplain Ada yang herdik doktor Ada yang terking doktor Dan kita tahu mereka ni orang besar-besar Ada yang berpangkat Mempunyai kabel yang besar Dan juga uh, Tahu dia orang ni siapa uh, Jadi dia orang boleh bila-bila uh, masa nak kontak siapa even nak kontak pengarah hospital nak komplain even mereka ni ada lawyer boleh hire lawyer dan boleh nah, jadi semua perkara ini menjadi merumitkan kami ha bila berurusan dengan orang yang tak ramai betul seperti yang tu bagi tahu memang tak ramai tapi memang ada segelintir sahaja yang mempunyai perangai macam ni Siap tengking kita nasihatkan untuk uh, jangan uh, apa merokok di hospital mereka Uh, apa, tak dengar Mereka degil Siap boleh Vaping lagi Jadi kita amat kecewa lah. uh, Dengan Tapi itulah hikmah COVID Kita nampak uh, The true color Macam mana orang ni Orang manusia Kerajaan Malaysia Walaupun tak ramai Ada segelintir Yang betul-betul Membuatkan kami rasa oh Ya Allah mereka ni Rasa betul-betul tinggi ni Tapi Daripada pengalaman saya sendiri Kalau jumpa yang orang Betul-betul kaya Dan dia memang kaya saya nampak dia memang sangat humble. Sampai kita pun malu. Sampai pun kita malu. Dia punya humble, cakap lemah-lembut, sopan. Tapi yang saya nampak ni orang yang acah-acah nak kaya ataupun baru kaya. Yang panggil macam ni. Yang suka herdik orang. Suka nak pakai kabel. Suka nak... Oh, oh saya tak puas hati. Kena cepat. Semua cepat. Nak tunggu ambulans pun kena cepat. Ini Itulah yang segelintir. Walaupun tak ramai. Seorang dua dah cukup. Kita rasa dah macam seribu-dua ribu dah handle orang macam ni. Alhamdulillah okay terima kasih. Ah uh, Dr. Lukman ya tentang keadaan yang macam ini, keadaan yang macam ini. Memanglah uh, ialah tidak ada satu tempat pun yang kita nakkan semua orang agree kepada kita, semua orang tunduk kepada kita, semua so setuju. Prosedur apa pun, baik daripada mana pun, biasanya ada ada sikit-sikit orang-orang mempunyai pandangan tersendiri. Jadi orang yang daripada kayangan ni Uh, saya rasa mujurlah bilangannya 2 3 orang begitu saja dibandingkan dengan total covid population dekat dia uh, sangat kecil tapi tak sangat kecil pun dia boleh memadamkan semangat dia boleh hamper kita punya kekuatan untuk menjalankan kerja dan sebagainya. Tapi saya nak pergi pada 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 Dr. Lokman. Doktor dengan keadaan yang berlaku dengan staf hospitalnya, doktor-dokternya, doktor pakarnya, kesalten kesaltennya, specialist specialistnya sampailah kepada doktor MO-nya, sampailah kepada yang di bawahnya, nurses-nya, matronnya, semuanya macam mana sekarang timbulnya? Saya yakin, saya yakin degree atau darjah semangat kekitaan atau dipanggil esprit de corps Darjah kesamaan, darjah kohesiveness, darjah satu tenaga, satu langkah, senderap sirama selagi, rasanya sudah mula terjalin dengan hebatnya di peringkat hospital, di peringkat di mana-mana pun di mana kita diberikan tugas tanggungjawab untuk menangani masalah covid -19. Macam mana tentang the internal cohesiveness uh, among the staff, among doctors, among the nurses. Among the staff of all the hospital yang kita berkhidmat itu apa apa kesan positif yang kita dapat daripada situ? Sila doktor. Okey. Alhamdulillah antara hikmah yang boleh mungkin saya boleh sebut daripada uh, keadaan ujian wabak yang sedang melanda sekarang ni, kami di pingkat hospital benda ni kita dapat rasa bila kita bekerja dalam satu jabatan, kita berhadapan dengan musuh yang sama. Jadi pada waktu tu semua orang jadi seolah-olah satu hati. Allah dekatkan hati antara satu sama lain. Allah bagi ketenangan. Allah bagi bila kita tengok kawan kita rasa susah, kita akan rasa nak bantu. Sebab nanti bila kita susah, kita tahu dia yang akan bantu kita. Jadi, dalam masa yang sama juga, yang atasan, yang bawahan, dekat saya boleh kata hampir tiada benda yang macam tu berlaku dekat hospital. Sebab apa? Sebab masing-masing ada peranan sendiri, masing-masing ada tugas sendiri dan semua orang ni kalau yang sekecil-kecil ni tak mainkan peranan dia Yang besar ni akan rasa kesusahan dia Kalau yang besar tak main peranan Yang kecil ni apatah lagi Jadi sebab tu, bila masing-masing nampak Apa peranan, apa tugas Dan tanggungjawab setiap orang Kita saling menghargai Kita tak ada nak rasa, nak pandang rendah pada orang lain Tak, saya sendiri sebagai doktor Kalau tak ada Kita kata, kita punya pembantu MA, medical assistant Tak ada jururawat, tempang saya Saya tak boleh nak buat apa-apa saya susah nak rawat pesakit ha, sebab tu macam tu juga doktor pakar kita, macam tu juga MO kita, macam tu juga Osman kita dekat sana Alhamdulillah tak ada kita kata kasta-kasta ni tak ada, masing-masing sama-sama berganding bahu, sama-sama bahu-membahu cuba untuk bagi semangat antara satu sama lain, menguatkan antara satu sama lain sebab akhirnya apa yang kita nak lawan ni adalah satu musuh yang kalau kita pentingkan diri, semua orang akan kalah. Ha, jadi nak tak nak, semua orang kena bersatu. Semua orang tak boleh pentingkan diri dan semua orang kena uh, saling tolong-menolong dan tak ada rasa sikap uh, kepentingan diri ataupun keakuan tu dalam diri lah. Alhamdulillah. Agak uh, tentu ada yang mati sekalian. Kita ada sekitar dalam 7-8 minit saja lagi. Uh, saya nak tuan-tuan kalau boleh like and share, like and share. Dan tuan-tuan mempunyai, uh, dua-dua ni tuan-tuan. Saya tengok aktif. Facebook Dr. Lakman aktif, Facebook uh, Dr. Samhan aktif. Uh, Dr. Samhan dia punya tulisannya panjang-panjang sikit. Dr. Lakman pendek-pendek aja tulisannya. Oh, macam-macam okay. cerita tuan, macam-macam cerita. Daripada dia orang belajar di Mesir nak beli telur tu tuan. <laughs> dia Dior, orang nak beli telur tu tuan macam mana nak menunjukkan kepada orang-orang orang Mesir perkataan telur kita tak tahu tempatnya kita tak tahu akhirnya tuan-tuan saya tak butuh sangat cerita tu tuan-tuan. Jadi maknanya apa apa yang saya nak sebutkan tuan-tuan pada -tuan, apa yang saya nak sebutkan dalam dalam suasana yang sedemikian ini saya nak bagi tahu kalau tuan-tuan boleh ya insyaallah yang yang ada respon sikit saya nak respon sikit tapi rasanya pasal saya tengok soalan ni lebih kata fiqhi ya soalan fiqah macam tu kan ya Uh, daripada Muhammad Daniel Kamal Bahrain ya yeah. soalan saya ada dua kalau apa uh, point memang uh, kalau kita memerlukan uh, medication adakah terpakai batal tidak puasanya dan yang kedua khilaf batal puasa not, uh, uh, not uh, adakah terpakai jika uh, PT memang memerlukan and how to judge nak pakai rukhsah atau az azimah atau dalam keadaan ini jadi tuan-tuan, saya rasa tak adil lah kalau saya kemukakan ni pada doktor-doktor kita ni tuan tuan puan. Memanglah saya tahu Dr. Lokman ni hafaz Quran dan sebagainya. Tapi dalam suasana perbincangan kita ni saya rasa saya nak rujuk kepada orang-orang yang memang bahagian fiqah, memang bahagian hukum hakam, memang bahagian betul, syariat betul. dan sebagainya. Ah uh, ya yes, saya, saya ingat kita letakkan soalan ini kepada kepada orang-orang yang apalah. Rasanya tidak adil bagi saya untuk meletakkan tanggungjawab ini kepada doktor-doktor yang di depan saya ini. Dia orang profesional ni doktor profesional. tapi tuan-tuan puan, tuan-tuan tengok tadi ayat Quran macam ni tuan-tuan, hadis macam ini dia boleh jentik macam tu tuan-tuan. Inilah a core of doctors yang saya sangat rindu sebenarnya tuan-tuan. Sangat rindu. Tuan-tuan dan puan, di Kuala Lumpur ni saya sejak dalam 24 tahun 25 tahun dulu dengan isteri mengasaskan namanya apa ni Institut Al-Quran Kuala Lumpur IQKL. IQKL ni tuan-tuan, sekarang ni ada dalam 230 atau 40 orang pelajar tuan-tuan dan puan di pinggir Taman tuan -tuan Dr. Ismail ni seorang ahli korporat telah membuatkan bangunan 7 tingkat dan tujuh tingkat bangunan di pinggir Taman tuan -tuan Dr. Ismail ni. Apa cita-cita saya? bila saya melaksanakan dulu buat ni program ni tuan-tuan IQKL namanya Institut Al-Quran Kuala Lumpur saya nak doktor dia jadi doktor pakar tapi dalam dadanya ada 30 juzuk Al-Quran. Engineer jembatan. Engineer bangunan. Tapi dalam hatinya ada 30 juzuk Al-Quran. Dia pilot buat kapal terbang. 380 Airbus. Tapi dalam dadanya ada 30 juzuk Al-Quran. Dan sudah berjaya tuan-tuan sudah berjaya tengok engineer, sudah berjaya tengok arkitek, sudah berjaya tengok doktor-doktor macam doktor Sam'an, macam doktor Luqman, tuan-tuan dan puan insya-Allah. Yang inilah yang harapkan sangat tuan-tuan. Dan tuan-tuan eh, bila saya tengok doktor dua-dua orang ni tuan-tuan dan puan, itulah sebenarnya impian saya. Kalau nak tengok anak-anak muda sekarang ni, apa pun jawatan, apa pun yang dipegang, asasnya ialah agama. Asasnya ialah ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabasu hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la yahdi fasiqin sayang Allah sayang rasul sayang berjihad dan mereka sedang berada di gelanggang jihad sekarang ni tuan-tuan dan perempuan. akhirnya saya nak sebut ni so sikit aja 2 minit jawapan daripada daripada, daripada uh, Dr Samhan ini soal yang dipanggil plasma terapi ni plasma terapi mungkin dalam masa 2 minit kita jelaskan dan kepada kepada doktor uh, doktor ni saya saya tengok tuan -tuan, saya baca dia punya apa Facebook dia dia pun menghadapi masalah tu tu masalah dalah ada kerja kat hospital ada masalah dalah covid ada masalah isterinya pula mengandung cara mengandung ectopic pregnancy maknanya pengandungan di luar rahim yang juga kalau tidak ditangani tuan-tuan merupakan satu bahaya dan mungkin mengungkapkan nyawa kepada orang yang mengandung sedang pekian. Lepas itu nanti Dr. Lekman komen yang itu. Saya nak minta Dr. Samahan dulu. Sila Dr. Samahan. Okey baik. Terima kasih. Ini antara hikmah daripada COVID juga. Bila mana berlakunya COVID, kita tidak jumpa lagi vaksin. Kita belum kita dalam proses untuk menghasilkan vaksin tetapi masih belum berjaya. Jadi tidak ada rawatan khusus untuk uh, COVID-19. Jadi uh, buat masa sekarang uh, rawatan yang kita berikan kepada pesakit COVID-19 uh, di ward adalah memberi uh, beberapa ubat iaitu antaranya uh, ubat uh, anti HIV dan juga anti malaria. Di mana bila kita beri ubat ini pada pesakit kita nampak respon yang baik daripada pesakit. Jadi antara rawatan alternatif lain adalah melalui plasma terapi di mana pesakit-pesakit uh, yang telah sembuh yang telah di discharge antaranya yang memang uh, tidak ada penyakit sebelum ini dan tidak uh, bergantung kepada ubat. Jadi mereka ini melawan COVID-19 ini uh, dengan uh, antibodi mereka sendiri. Jadi antibodi mereka yang dihasilkan itu sangat penting dan sangat bernilai kerana bila mereka keluar uh, ada uh, bahagian uh, pusat darah negara akan uh, menelpon mereka untuk derma darah. Bukan derma darah macam derma darah macam biasa yang Uh, full uh, blood tu bukan kita ambil plasma sahaja di mana sel darah putih ni di mana terkandungnya antibodi mana antibodi ini telah terhasil daripada badan pesakit yang telah sembuh dan antibodi ini akan diberikan kepada pesakit yang sedang me, uh, berusaha untuk melawan covid-19 ini kerana mungkin antibodi mereka lemah dan mereka tidak boleh menghasilkan antibodi untuk melawan COVID-19, tetapi mereka yang dah sembuh Antibodi mereka kuat Jadi mereka perlu untuk uh, Beri uh, apa Sedekahkan, sumbangkan uh, Darah mereka kepada uh, Pesakit COVID-19 Kerana di Korea Kita lihat pesakit yang uh, Umurnya 70 tahun lebih Bila diberi uh, plasma terapi Bila diberi rawatan plasma terapi Keadaan dia semakin sehat Dan beri respon yang baik dan itulah yang kita akan cuba lakukan di negara kita bahawa plasma terapi ini adalah salah satu alternatif uh, rawatan kepada uh, pesakit COVID-19 dan kita telah mulakan dan uh, ada seorang pesakit pun telah uh, dermakan uh, plasma, terapi, uh, plasma dia untuk uh, ditransfuse kepada pesakit COVID-19 dan kita berharap mereka-mereka yang dipanggil untuk tidak takut jangan risau untuk terus beri sumbangan kerana darah mereka sangat bernilai buat masa sekarang. Kerana terutamanya pesakit-pesakit yang uh, telah uh, usia 60 tahun dan ke atas. Yang itu kita risau kerana antibodi mereka lemah. Dan kita memerlukan sumbangan daripada orang yang muda, yang sehat, yang telah sembuh. Dan antibodi mereka perlu dimasukkan kepada pesakit-pesakit ini. Alhamdulillah. Bagus, bagus. Cantik penerangan doktor. Cantik, cantik, cantik. Tak payah pakai powerpoint. Tak payah pakai powerpoint, Doktor. Jelas bagi saya. Satu, dua, tiga, empat, hebat. Okey, tadi yang tentang uh, um, uh, ectopic pregnancy ini yang dialami oleh isteri kepada Dr. Lokman. Sila, Doktor. Okay. Uh, Alhamdulillah. Terima kasih, Datuk. Datuk memang tengok betul-betul Facebook kami ini. <laughs> Okey. Baru-baru uh, ni, baru 2-3 hari lepas lah uh, Alhamdulillah Allah bagi pada kami sekeluarga Satu ujian yang mana isteri saya pada waktu itu uh, Mengandung tetapi uh, Allah takdirkan Kandungan ialah kandungan di luar rahim Jadi uh, salah satu ataupun kita kata rawatan Untuk uh, menyelamatkan nyawa dalam proses tersebut Ialah dengan kita membuang kandungan tersebutlah Sebab bila kandungan berada di tempat yang sepatutnya Dia boleh mendatangkan musibah uh, kepada seseorang tu Alhamdulillah dah selamat aa, Jalani pembedahan dan sekarang dah beransur pulih aa, Jadi itu adalah ujian bagi kami sekeluarga Dan aa, saya yakin semua orang ada ujian dia yang tersendiri Bahkan kita hari ini Allah uji dengan aa, Pandemik COVID-19 Cuma apa yang mungkin saya boleh pesan pada diri saya sendiri Pada rakan-rakan yang sedang menonton Kita kena tengok balik bagaimana kita Keadaan kita Uh, Reltornya hati kita untuk berhadapan dengan satu-satu ujian yang Allah bagi pada kita Berkenaan dengan pandemik COVID-19 hari ini Semua orang kena ujian tu Tak ada yang terlepas Tetapi orang yang bersabar dan bersyukur dengan ujian ni insya Allah dia akan dapat terima keuntungan yang berlipat kali ganda daripada ujian ni Kita lihat bagaimana orang yang sakit Yang diuji dengan COVID-19 Bila dia sakit, dia bersabar Allah bagi pada dia ganjaran yang cukup-cukup hebat frontliner, orang yang terpaksa keluar daripada rumah merisikokan nyawa dia, merisikokan diri dia untuk pergi bekerja untuk berhadapan dengan mungkin pesakit-pesakit COVID. Bila dia pergi dalam keadaan yang redha, dengan keadaan yang bersabar dengan apa yang Allah tentukan pada dia, maka pada waktu itu dia dapat ganjaran daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga jangan kita ingat orang-orang yang kaya tak ada ujian. Orang yang kaya, orang yang senang dalam tempoh PKP ni, dia ada ujian dia juga. Pada waktu tu Allah akan lihat sama ada dia gunakan kekayaan dia tu nak bantu orang ataupun tidak. Nak bantu orang yang terputus pendapatan ataupun tidak. Itu ujian bagi dia. Jadi kesimpulannya semua orang pada hari ini ada ujian dia masing-masing. Cuma orang yang betul-betul akan keluar daripada ujiannya dengan kemenangan ialah orang yang mana dia bersabar dan redha dengan apa yang Allah tentukan kepada dia. Terima kasih doktor masya-Allah. Cantik doktor cantik. Dua-dua doktor ni. Dua-dua doktor ni tuan-tuan ya. Ini dua total dua doktor ni, tuan-tuan. Tu, kuliah subuh dia boleh bagi, kuliah maghrib dia boleh bagi, khutbah Jumaat pun dia boleh bagi. Tuan-tuan tak merasa bangga ke tuan-tuan tengok anak muda yang macam ni tuan-tuan. Tentulah saya agaknya saya dah lanjut usia kan ya. Eh? Tapi saya rasa deep down my heart kan ya eh? how appreciative I am you know. Tengok doktor di depannya boleh beragiu. tengok macam mana caranya, cara-cara gaya-gayanya itu. Tuan-tuan, saya nak bacakan satu-satu. Apa dia kata, tuan-tuan? Eh? Dia kata, asas agama, rogayah-rogayah. Asas agama mesti menjadi tunggak kepada setiap insan dalam menangani setiap perkara dan setiap amanah yang dipertanggungjawabkan. Satu orang ni namanya Vijay Raj. Vijay Raj. Tapi dia bagi Assalamualaikum. I don't know whether he is Muslim, he is non-Muslim. By, by, by the name nampaknya, mungkin ya, kita pun tak tahu Muslim tak. Tapi dia kata, Assalamualaikum salam berbuka puasa. Sudah semestinya lah agak saya uh, Muslim mungkin makin mengekalkan, mengekalkan namanya Vijay Raj. Kemudian tu tanaman uh, penjelasan yang menarik. Dia kata thank you kepada doktor-doktor, frontliners dan Alhamdulillah tuan-tuan nampaknya uh, sangat-sangat tuan-tuan eh. Tuan-tuan berikan sokongan yang padu tuan-tuan eh. kepada program yang kita adakan petang ni. Doktor ya, eh, kita ni insyaAllah mungkin penghujung-penghujung uh, Ramadan nanti kita tengok waktu itu. Waktu itu katakanlah Uh, kita punya 12 hari bulan tu katakanlah tidak disambung atau disambung ketika itu saya rasa scenario nya a little bit different from what it is now mungkin saya nak panggil sekali lagi lah atau lapangkan lah lapangkan masa Dr. Lukman dengan Dr. Samhan kalau dapat bersama kita lagi mungkin ada cerita, -cerita oh, insyaAllah balik insyaAllah jadi saya ucapkan terima kasih tuan-tuan jangan lupa tuan-tuan eh saya hanya nak bagi tahu dua-dua doktor ni what i am currently doing dalam masa satu-satu minit tuan-tuan kita okay, sedang Allah. membangunkan doktor-doktor kita sedang membangunkan kompleks anjung husnul khatimah kompleks anjung husnul khatimah tu dia kompleks anjung husnul khatimah kita nak bangunkan tempatnya di Batu 15 Sungai Semungkis. Hulu Langat um, harganya ialah 13 juta ringgit 1 juta untuk tanah 12 juta untuk bangunan gunanya ialah untuk mendidik manusia di hujung usia dan anak-anak kita supaya manusia ini mati bertemu dengan Allah dalam keadaan radhiyallahu anhum wa Allah redha kepada mereka dan mereka redha kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mereka mati sesuai dengan doa doktor, doa saya semua. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi suil khatimah. Such an organization, such a complex tak terdapat mana-mana dalam dunia. Not even di Mesir tempat tuan-tuan belajar tidak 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 ada. Di Amerika tidak ada. Di Jordan tidak ada. Yang akan ada di Malaysia. Namanya Pendidikan hujung usia yang tapaknya adalah agama untuk bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Pendidikan hujung usia namanya tuan-tuan. Jadi ini dibuat non-profit. This is non purely non-profit. Dananya daripada wakaf, dananya daripada zakat, dananya daripada sedekah infak, dananya daripada amal jariah fi fisabilillah. Dananya datang um, uh, fidyah dan berbagai-bagai lagi yang diizinkan oleh syarak. Tuan-tuan satu sen pun bukan untuk keuntungan. Itu yang sedang saya usahakan, tuan-tuan. Supaya doktor-doktor, nurse-nurse, friars-nurse, tuan-tuan, dah begitu jihadnya, tuan-tuan semua mati dalam husnul khatimah. Tempat inilah. Inilah universitinya. Inilah kolejnya. Inilah workshopnya. Inilah sekolahnya. Untuk melatih teman-teman, ujung usia terutamanya untuk mati dalam husnul khatimah. Jadi tuan-tuan, saya minta, tuan-tuan, ya, ada nombor telefon dekat situ. Ada nombor telefon 013... 0136283985 0136283985 derma lah tuan-tuan peringkat individu dermalah peringkat keluarga make sure each family will contribute no matter how many how, how, how much they contribute how small it is please do contribute untuk tuan-tuan bersama-sama kita membangunkan inilah yang dikendaki oleh masyarakat inilah yang dikendaki oleh umat supaya tuan-tuan dan puan kita bersedia untuk bertemu dengan Allah Subhanahu Dan tuan-tuan pada masa yang sama saya ada dua buku dekat sini tuan-tuan. Ini buku yang saja nak tunjukkan doktor ni. Ini buku yang ke-41. Saya dah tulis doktor 41 buku. Ini Masya namanya Allah. Khidmati Ayah Bonda Hingga Akhir Hayat. Nama buku ni Khidmati Ayah Bonda Hingga Akhir Hayat. Untuk adik, untuk anak, untuk kakak, untuk siapa saja yang mak bapak masih hidup lagi. Khidmatilah dia masa dia sihat. Khidmatilah dia masih dia sakit ringan. Khidmatilah dia masih dia sakit berat. Khidmatilah mereka masih mereka berada dalam sakratul maut. Dan khidmatilah mereka waktu mereka terbujur menjadi jenazah. Sembahyangkanlah mereka. Kapankanlah mereka. Mandikanlah mereka. Anak-anak kena mainkan peranan ini. Semuanya tanggungjawab letak di bahu anak-anak. Dan buku yang kedua ini buku yang ke-42. Buku yang ke-42 ini tajuknya Husnul Khatimah Impian Setiap Muslim. Husnul Khatimah Impian Setiap Muslim. Tuan-tuan, ini 42 buku dah yang saya tulis. Tuan-tuan, penghasilan daripada ini, selain daripada cover cost, cost printing, yang lain-lainnya semua saya tumpahkan kepada Anjung Kusumul Khatimah. Saya tak ambil lah duitnya, tuan-tuan dan puan. Saya buat, saya terbit, saya apa. Inilah hujung-hujung usia saya. Agaknya inilah persembahan saya kepada Allah Subhanahu SWT. Yang dalam doktor-doktor, tuan-tuan doktor, jumpa doktor pakar, teman-teman, sahabat, nurses, matron dan sebagainya mungkinlah boleh bersama-sama kita menderma kepada Anjung Musul Khatimah ni insyaallah. Terima kasih banyak-banyak doktor. Sekali lagi saya nak sebut mungkin dalam beberapa hari lagi dan saya nak tengok nanti senario yang macam mana. Mungkin selepas 12 hari bulan 12 hari bulan Mei nanti insyaallah. bila kita tengok satu lagi fasa PKP ni mungkin kita akan panggil lagi saya tengoklah mana yang sesuai masa yang sesuai dan sebagainya saya tengok tadi tuan-tuan macam mana orang datang macam mana orang respon dalam facebook kita nampaknya overwhelming tuan-tuan puan yang inilah kita nak didik masyarakat nak didik umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam khasnya cukup setakat itu terima kasih lagi kepada dua-dua doktor kita terima kasih insyaallah saya saya doakan doktor terus diberikan kesihatan yang baik, terus diberikan kekuatan mental, <tuh> physical, intellectual, emotional untuk bersama-sama menangani masalah yang sedang melanda dunia termasuk sedang melanda Malaysia sekarang ini insyaallah. Aku qul hadza wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa li sa'iril muslimin wal muslimat innahu huwal ghafurur rahim wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. <tuh> Waalaikumsalam.